korang lah. Dalam masa satu jam korang scroll TikTok, berapa banyak video yang telah korang scroll? Hmm. Baik, sekarang dalam banyak-banyak video tersebut berapa banyak video yang korang uh, dengar dan faham dengan betul uh, uh, serta boleh mengulas kembali apa yang uh, dilihat oleh kamu semua. Beza antara scroll dan Bentingat adalah perkara yang kita akan bincangkan hari ini. Ya. Yeah. Dan kami telah menyediakan satu video simulasi untuk korang melihatnya. Weh Faris Ya. Yeah. Kau tengok post viral ni. Langsung tak ada konteks tapi dah beribu-ribu like dia dapat. Goals. Goals tu apa? Aku pun tak faham. Itulah masalahnya. Orang ramai lebih, lebih pentingkan engagement daripada uh, seperti like dan share daripada kualiti kandungan tersebut. Awak fasan tak? Bahasa yang digunakan uh, tak uh, apa? Terlalu singkat dan tidak lengkap. Awak fasan? Okey. Tapi memanglah bahasa internet memang macam ni kan. Cepat dan senang faham. Kata bila orang semua orang lihat Semua orang sudah faham Macam aku cakap We La Saja Leh Semua orang faham Tapi kadang-kadang Kadang-kadang aku terbawa-bawa guna bahasa tu Dekat dalam karangan Sampai cikgu pun kadang Pening kepala nak faham Itu yang saya masukkan Apabila kita terlalu kerap mendengar dan menggunakan Uh, bahasa yang ringkas dan tidak formal uh, dekat media sosial ia akan mempengaruhi cara kita bertutur dan menulis dalam macam uh, tu lah awak sendiri perasan perubahan tu kan? Uh, uh betul juga hmm. tadi awak cakap pasal konteks maksud awak kita kena tukar cara cakap ikut keadaan kan? Baca dengan kawan, okeylah guna slang. Hmm. Tapi kalau presentasi macam ni kena guna bahasa yang standard. Tepat sekali. Itulah hmm. yang dikaitkan dengan konteks. So a uh, konteks tersebut yang konteks social so linguistik, so -linguistik. Ah. Ha. Kemahiran mendengar dan uh, membantu kita menyesuaikan cara bertutur sebab awak dengar saya bercakap. Ha, dengan struktur ayat yang lengkap ha, awak secara otomatik menukar cara pertuturan awak kepada yang lebih sesuai. Hmm, faham, faham. Jadi, kemahiran dengar bukan setengah dengar. Tapi, balik cara kita cakap. Betul hmm. tak, Farish? Betul. Itu yang Dalam era digital ini, upayaan untuk apa? kod switch. Switch atau menukar kod bahasa mengikut situasi itu sangat penting untuk komunikasi yang berkesan kan? uh, itu untuk apa? Yang tidak formal. Ya. Sekarang, kita akan menganalisis uh, video perbualan sebentar tadi dengan merujuk kenyataan oleh Prof. Asmah Haji Omar. Baiklah, untuk yang pertama, kita akan rukaikan dari segi penguasaan struktur bahasa. Dalam perbualan yang ditunjukkan tadi, Faris ada menggunakan ayat yang lengkap seperti apabila kita terlalu kerap mendengar, ia akan mempengaruhi. Itu contoh ayatnya. Dan saya juga Uh, ada juga mengatakan ayat yang tidak lengkap seperti uh, seperti uh, langsung tak ada konteks tetapi saya menukarkannya setelah mendengar uh, apa yang Faris katakan dengan Adam bercakap ke uh, benar yang betul tepat sekali yang kedua pula kita akan bincangkan uh, mengenai variasi dialek dan bahasa Haika uh, menggunakan variasi uh, bahasa yang tidak formal seperti weh Faris haa uh -huh. dan Uh, mencampur kod Seperti tak ada konteks Ini menunjukkan Pengaruh media sosial uh, Dan uh, Dialek uh, Kepada remaja Kemahiran mendengar saya Membolehkan saya memahami uh, Maksudnya Dan Kemahiran betul-betul saya memilih Untuk tidak menggunakan Variasi yang sama Dan uh, saya mengekalkan formaliti dalam uh, pertuturan Dan yang ketiga Kita akan lihat dari segi konteks sosial linguistik Perbualan kami menunjukkan dua konteks Iaitu tidak formal Iaitu berbual dengan rakan Dan formal untuk presentasi atau satu dalam majlis rasmi Kita Perlulah menggunakan bahasa yang formal Kerana kita berada di dalam majlis rasmi Saya menyuruhkan kemampuan untuk Code switch Daripada bahasa santai Kepada bahasa yang lebih standard Apabila menyedari konteks Perbualan menjadi lebih serius Antara saya dan Faris Hubungan, uh, hubungan antara Mendengar dan Pertutur uh, Di sini adalah seperti tarian Satu pihak bertutur satu pihak yang mendengar ha. Uh, secara aktif ha, uh, Ianya seperti memproses maklumat Bahasa dan nada Kemudian memberi respon Terhadap apa yang disampaikan ha, uh, dengan, dengan lebih sesuai Tanpa mendengar Tanpa kita mendengar dengan efektif Perbualan akan menjadi monolog yang tiada kaitan. Dan semua ini berkait langsung dengan keunggulan bahasa mencerminkan komunikasi era digital. Benar. Untuk unggul dalam dunia digital yang penuh dengan pelbagai bahasa ini, kita perlu menjadi pendengar yang bijak untuk menjadi penutur yang efektif dalam semua situasi ini dan keadaan mengikut situasi yang sesuai. Baik. Sekarang kita akan beralih kepada refleksi dan kesimpulan terhadap uh, analisis sebentar tadi. Secara kesimpulannya, kemahiran mendengar dan kemahiran bertutur tersebut uh, seperti uh, dua sisi duit syiling yang sama. Kedua-duanya saling melengkapi dan memperkukuh. Sekiranya uh, tiada sisi yang lain Di sini tersebut tidak lengkap dan tidak mempunyai nilai Dia ada saling melekapi antara satu sama lain Ya, benar Antara kita menjadi menjadi pendengar dan kita menjadi menjadi seorang yang uh, yang penutur ha, Setelah kita mendengar dari seorang penutur, kita pula akan menjadi penutur Untuk bercakap dengannya ha, Sebelum kita uh, kita mendengar, kita akan menganalisis ya. Atau kita perlu memahami dengan tepat Apa yang didengar Supaya Pertuturan kita yang selepas itu Akan berkait Dengan uh, yang sebelum Jadi setelah kita Mendengar, kita perlu menganalisis Apa ya. yang kita dengar Kita perlu menjawabnya Jadi Untuk menjadi pendengar dan penutur ini Sebagai penutur, mestilah bercakap Dengan bahasa yang mudah kita faham yeah. Dan formal Dan formal Dan setengah jika kita bercakap Setengah orang akan uh, kita marah mereka Tapi tidak Jadi dari segi antonasi juga kita perlu mengawalnya Mengikut keadaan Betul Betul Supaya pendengar tidak salah Anggap apa yang uh, dituturkan oleh penutur Ya yeah. Dan melalui simulasi ini Kami harap kami telah berjaya Menunjukkan bagaimana kita mendengar Bukan hanya untuk membalas Tapi untuk memahami Untuk kita memproses Apa yang kita dengar dan bagaimana pemahaman itu membentuk cara kita bertutur seterusnya Ya, seperti yang kita ulas sebentar tadi Ya, untuk memahami apa yang kita dengan ini sangatlah faham. Dan sangatlah penting. Ya, betul. Ya. Supaya kita tidak salah enggak seperti tadi, salah enggak apa yang di uh, dituturkan. Uh, kita kita tidak salah uh, menyatakan eh dia marah ke? Ah uh, seperti itu. Uh. Ya, jika telah berlakunya seperti salah anggap itu banyak-banyaklah uh, a benda-benda yang tidak akan kita jangka akan terjadi benda-benda buruk akan terjadi selepas itu okay. Sebagai guru pemacu keterampilan global Mengasai hubungan simbiotik ini sangat penting Untuk uh, memimpin generasi yang akan datang dap, uh, Supaya mereka dapat berkomunikasi dengan tepat yang uh, Dan betul kan? Uh, sebagai, sebagai bakar guru, sebagai bakal guru kita perlu mengajar mereka supaya bertutur dengan cekap mendengar pun dengan cekap ha. kita perlu mencari cara yang lebih efektif untuk menerapkan dalam diri mereka supaya mereka bercakap dalam bahasa yang sesuai bahasa yang formal supaya nampak ya. lebih uh, penuh hormat uh, tidak tidak kira dalam uh, dunia fizikal maupun dunia digital. Ya, dari dalam uh, kita terukar lebih dalam mengenai dunia digital. Melalui dunia digital juga kita boleh menerapkan cara-cara untuk bercakap. Kena sekarang banyak generasi muda kerana kita akan menerapkan perkara ini daripada mereka kecil. So jadi banyak generasi muda sekarang. Uh, telah melayari internet dan sebagainya Melalui dunia digital uh, Ya dan Pihak yang berwajib Seperti orang dewasa seperti kita Perlu lah uh, Dapat juga menerapkan Cara percakapan Ini lebih sesuai melalui dunia digital Ya betul ya. Itu sahaja Perbincangan kami mengenai uh, Kemahiran bertutur dan kemahiran mendengar Sekian Terima kasih